اوكي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والافاده والاستفاده ودعاء الى الهدى ودعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ان شاء الله الحمد لله uh, InsyaAllah pada malam ni kita akan mulakan uh, diskusi kita yang pertama Kelas kita yang pertama uh, Berkenaan dengan matan akidah Matan akidah, matan asas akidah uh, Peringkat yang pertama <coughs> Level yang pertama lah Jadi untuk pengetahuan sahabat-sahabat sekalian uh, Kami dalam perancangan untuk menyusun uh, kelas uh, secara berkala Uh, yang kita dahului dengan uh, kitab uh, akidah. Sekarang. Kita dahului dengan kitab akidah, kemudian uh, kita susuli dengan uh, kitab fiqh dan kitab tasawuf untuk uh, asas dalam uh, tradisi taurus Islam lah. Jadi uh, insyaallah saya yang kelas yang pertama kita akan uh, bedah kitab. Toras uh, Jawi Melayu iaitu kitab uh, inilah kitab usulin. Jadi saya nak tanya sahabat-sahabat, sahabat-sahabat uh, uh, ada print tak ataupun uh, dengan PDF saja. Sebab saya nak dapatkan respon daripada sahabat-sahabat lah kalau kalau antum boleh jawab, uh, boleh jawab lah. Uh, boleh open mic ataupun boleh bagi respon yang sebab saya akan banyak bertanya uh, kita buat, buat dua halam malam ni kita takkan masuk kitab lagi kita banyak nak introduce uh, buat introduksi tentang uh, <coughs> uh, tentang uh, tentang apa yang kita nak belajar. Okey. Ah uh, okey baik. Kalau tak mahu respon suara pun boleh tulis-tulis kan, dekat tu lah, chat tu. Okey baik. <coughs> Soalan yang pertama saya nak tanya pada sahabat-sahabat sekalian. Soalan jujur yang saya nak tanya uh, apa pandangan kalian tentang pengajian kitab ha, Ini soalan saya lah sebelum uh, Untuk tanya, tanya saya boleh saya tanya dulu kan eh. Ini soalan saya utama untuk Antum uh, jawab kalau ada nak jawab secara ringkas Apa pandangan Antum tentang Macam ni saya bagi satu situasi lah Satu situasi Satu situasi uh, dekat masjid ataupun surau dekat kampung masing-masing lah Kemudian ada uh, Pengajian Kitab Tauhid ataupun Kitab Akidah Jadi apa uh, perspektif pertama Uh, yang terbayang dalam kepala otak antum tentang uh, kitab akidah ataupun pengajian akidah dekat masjid dan surau. Jadi <coughs> ada siapa boleh jawab tak? Ada siapa boleh berkongsi? Ada tak? Kalau kalau tulis kat chat pun saya saya lah Apa pandangan antum? Maksudnya kalau berjalan dekat tepi masjid atau tepi surau uh, jaga ada tok guru ataupun ustaz sebut pasal uh, sifat 20 ada sifat wajib bagi Allah ada 20 ada sifat qiyam binafsi ada sifat susah kena fikir banyak ha uh, apa taaluk taaluk uh, tanjizul khadim taaluk sekian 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 banyaklah kan apa pandangan Tom tentang pengajian kita akidah ni? Khususnya dekat tanah air kita lah, dekat Malaysia lah, dekat kampung kah. dekat taman kah. dekat perumahan tu lah. And ada sahabat kita cakap tadi, susah sebab istilah banyak yes. Haa. Siapa ni? Asyik Faiz. Ya, ini yang saya nak jawapan yang saya nak. Banyak sangat musalahat yang kita, yang memberi dengan kita tu lah. Eh. Banyak sangat istilah-istilah yang kadang, benda tu simple saja, Benda tu simple. Eh, tapi, Ha, banyak sebut pasal istilah ya masalah istilah jadi uh, masalah saya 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 juga uh, masih baru jadi masih muda lagi uh, jadi kita taklah uh, nak terus ah uh, maksudnya rebel eh. nak kritik semua orang eh. jadi saya ada pandangan sisi saya sendiri tentang pengajian kita akidah dekat Malaysia khususnya apa yang dibawa di masjid-masjid dan -masjid surau-surau jadi saya pun pernah ajukan uh, persoalan saya ni kepada sini-sini lah dekat yang dekat Malaysia. Jadi antara yang saya persoalkan adalah kenapa pengajian akidah ni jadi berat. Kan? Bila terbayang je pengajian kita akidah, ish kita akidah ni susah kan? berat Jadi apa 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 first cost masalah utama masalah uh, akar dia apa dia? masalah akar dia adalah masalah pengistilahan masalah istilah jadi itu uh, menyebabkan pengajian akidah ni jadi susah dan jadi boring uh, Dan jadi <coughs> jadi orang kurang nak berminat lah uh, Jadi uh, itu yang saya dapat dan bila saya uh, melanjutkan dekat, uh, belajar kat Azhar Jadi para ulama Azhar ni dia ada metode dia yang tersendiri Yang menyebabkan Barang siapa yang sebelum ni tak minat belajar akidah dia akan jadi minat uh, Siapa yang sebelum ni rasa ish akidah ni macam bosan bila dia jadi ada metod pada ulama Azhar ni, termasuk sini sini, saya asalnya datang ke Mesir untuk ambil ambil ambil, ambil, hadis. Kemudian bila saya mengaji dengan beberapa orang guru, antaranya uh, Syed Jamal Farouk, kemudian adalah sini-sini pengaruh sini-sini, jadi saya minat belajar akidah dan menyebabkan saya lebih untuk mendalami kitab akidah. Jadi insyaAllah malam ni Uh, ataupun uh, kelas ataupun daurah kita ni kita akan kurangkan penggunaan istilah yang complicated ni. Ah uh, kalau orang kata apa bahasa jargon-jargon kan. Istilah jargon ni kita kita kurangkan. Kita cuma ambil kefahaman apa yang nak disampaikan oleh mualif, apa yang nak disampaikan oleh para ulama, mafhum dia. Jadi kita janganlah tersekat dengan lafaz. Uh, sebab kita nak uh, nak kejar lafaz sampai kita dah uh, Um, tak ambil berat tentang mafhum. Jadi kita insyaAllah kelas kita uh, saya cuba untuk rungkaikan pengistilahan tu uh, daripada sudut mafhum yang lebih jelas dan lebih mudah faham insyaAllah. Jadi terima kasih yang menjawab. <t chỉ answer> terima kasih yang beri respon. Jadi sahabat-sahabat sekalian uh, malam ni kita tak akan masuk lagi kitab sebab ada benda yang sangat penting untuk sebelum kita nak mengaji satu ilmu sebelum kita nak mengaji satu kitab ada benda penting sangat yang kita perlu utamakan sebelum kita masuk terus kepada kitab. <coughs> nah, nak mengaji agama ni kan eh, dia kena ada disiplin kan. Eh. Bukan semborono aja uh, nak nak mengaji terus buka kitab terus baca terus menghukum. Ada ada. Itu bukan cara. Anak mengaji agama ni kena ada disiplin. Uh, bukan yang mengaji agama ni untuk orang-orang yang low minded Nah, jadi kena betulkan pemikiran tu. Orang yang nak mengaji agama dia kena sediakan pemikiran dia. Dia kena orang yang genius, ha, kena orang yang cepat pick up, kena orang yang cerdik. Barulah pengajian agama ni jadi jadi apa? Versatile. Eh, sebab apa? Masalah masyarakat kita ni orang yang mengaji agama ni lah orang yang tercorot dalam kelas, orang yang malas nak belajar semua tu lah. Pengajian agama jadi pengajian agama ni tak berkembang. Hakikatnya pengajian agama ni pengajian yang sangat sistematik dan sangat teratur untuk kita ikuti lah. Eh, para ulama dah susun kepada kita dah banyak lah. Baik. Sebelum kita masuk kitab, kita ada beberapa topik yang kita akan sentuh dan sangat penting untuk kita hadam sebelum kita masuk dalam kitab. Yang pertamanya adalah tentang manhaj ataupun method turas. Ha, sebut Ustaz sebut manhaj apa? Ustaz, manhaj tu apa? Manhaj itu method, metodologi. Ah, ha, metodologi, metodologi itu apa Ustaz? Metodologi itu cara lah. Tarik. Cara membaca kitab turas Jadi yang pertama saya nak tekankan adalah Metod membaca kitab turas Ataupun metod pengajian kitab turas Okay uh, bagi perhatian Betul-betul apa yang saya nak sampaikan ni Kalau ada soalan kalau ada istilah Yang tak jelas terus uh, Sampaikan lah jadi saya akan, saya akan Rungkaikan lagi lah dengan uh, Perkataan yang lebih mudah Baik Met uh, saya akan sentuh uh, empat perkara yang pertama Metod ataupun manhaj membaca kitab turas Ataupun mengaji turas Ustaz Turas tu apa? Okey, Turas tu adalah kitab peninggalan ulama-ulama. mak -ulama silam kepada kita hari inilah. Jadi kalau ikut takrifan uh, Syekh Ali Jumaah, Turas ini adalah uh, hasil kerja manusia, bukan hasil kerja daripada wahyu, bukan maksudnya daripada wahyu Al-Quran uh, ataupun hadis dah. Turas ni adalah hasil kerja manusia yang uh, ditinggalkan lebih 100 tahun uh, untuk uh, umat yang akan umat yang terkemudian. Contohnya kitab-kitab yang berusia 100 tahun lebih dikira sebagai kitab turas. Turas ni daripada Melayu ni apa? Maksudnya adalah warisan ataupun pusaka. Eh, jadi kitab-kitab uh, yang berusia lebih daripada 100 tahun contohnya kitab ni Contohnya kitab Kharidah Bahiyah, contohnya kitab uh, Matan Umul Barahin, kitab-kitab ulama' terdahulu Dinamakan sebagai kitab turas. Kalau kalau bahasa Melayu tanah air kita sebut kitab kuning. Sama je lah. Jadi kitab turas tu adalah kitab kuning. Ha, kenapa kitab kuning? Sebab ha, kebanyakannya kitab-kitab dahulu dia... Saya tunjuk satu contoh lah. Ini ha, kitab <coughs> uh, Dural Atamin. Ha, jadi dia berwarna kuning macam ni. Ha, jadi dinamakan daripada sudut aspek fizikal je lah warna kuning. Jadi dinamakan kitab kuning. Yang pertama, saya nak sentuh tentang manhas ataupun method membaca kitab turas. Yang kedua, saya nak sentuh tentang... Uh, uh, mukaddimah uh, uh, ilmu ataupun mabadi ilmu akidah uh, dua topik topik yang ketiga tentang uh, komponen dalam kita kita akidah dan yang ketiga adalah rumusan ringkas kita yang kita nak belajar ni. Uh, rumusan secara ringkas okay, eh? ada empat komponen eh? uh, empat perkara empat topik untuk kita bincangkan malam ni saya sebut sekali lagi kalau ada istilah yang sahabat-sahabat <coughs> tak jelas yang saya sebut Uh, terus sampaikan dan saya akan rungkaikan, saya akan huraikan dengan lebih mudah lah. Okay, baik. Yang pertama, manhas ataupun method membaca kitab turas. <coughs> Dalam turas islami, saya minta maaf saya, saya ada batuk sikit jadi mungkin mengganggu sikit audio sahabat-sahabat sekalian -sahabat lah. Okay, baik. Manhas turasi, dia uh, pada permulaan untuk membaca manhas uh, kitab turas, dia ada dua mukadimah. Ingat betul-betul ada dua mukaddimah. Ada dua mukaddimah. Mukaddimah yang pertama dinamakan sebagai mukaddimatul kitab. Yang kedua dinamakan sebagai mukaddimatul ilm. Jadi sebelum dekat Azhar kalau nak mengaji kitab apa pun Syekh Masyaih Azhar ataupun ulama Azhar akan sebut benda ni. Akan sebut. Mesti akan sebutnya. Jadi yang pertama adalah mukaddimatul kitab. Ha, ada dua mukaddimah dalam turas Islam. Ada dua mukaddimah. Yang pertama adalah dinamakan sebagai mukhaddimatul kitab. Yang kedua dinamakan sebagai uh, mukhaddimatul a'in. Baik, yang pertama. Mukhaddimatul kitab. Mukhaddimatul kitab ni apa? Mukhaddimatul kitab ni kita namakan, kita terjemah bahasa Melayu lah. Saya terjemah, saya siap. Mukhaddimatul kitab ni kita selalu dengar dalam buku-buku bahasa Melayu sebagai uh, pengantar. Pengantar ataupun pendahuluan ataupun introduction. Uh, kalau kita buka, baca buku, <coughs> sebelum nak masuk uh, topik perbahasan kitab tu buku mana-mana pun kalau antum uh, ada buku moden pun <coughs> dia akan ada buku bahasa Melayu ke buku bahasa Inggeris ke buku bahasa Arab dia mesti akan yang yang pertama tu akan ada mukadimah mukadimah mualif selalunya ataupun pengantar penulis ataupun uh, pendahuluan buku ataupun introduction of book ataupun nama yang lebih saintifiknya a uh, yang ni yang prof Al atas guna itu prolegomena. Pro prolegomena tu pendahuluan juga Teman-teman mukadimah. Prolegomena ni pro atas uh, Prof Syekh Muhammad Naqib al-Attas ada uh, mas ada namakan buku dia prolegomena uh, pro to the metaphysics of Islam. Ada satu buku yang pro atas uh, tulis. Jadi saya pun dulu baca apa tu prolegomena. Uh, prolegomena ni bermaksud mukadimah ataupun introduction. Jadi itu pertama mukaddimatul kitab adalah pengantar pendahuluan introduction yang membawa maksud pendahuluan sebelum kita masuk ke perbahasan kita. Jadi uh, <coughs> jadi apa yang uh, apa yang ada dalam mukadimah kitab ni? Kenapa pentingnya baca mukadimah kitab? Uh, ada kepentingan yang sangat penting yang sangat uh, perlu di uh, diambil cakna oleh para uh, ilmu dan pembaca buku. And, sebab apa? Kalau kita baca buku lah, kat saya sendiri lah. Kalau kita baca buku, benda pertama yang kita skip adalah pendahuluan buku lah. Itu lah. Jadi sebab apa kita terlampau instinct gel. Kita terlampau nak bergegas, nak faham isi buku. Dan pertama yang kita dah dah mindset pada otak kita, benda yang paling boring adalah pendahuluan kitab. Jadi kita skip awal pendahuluan kitab. Pendahuluan buku ke kata mengantar tu kita tak baca lah. Sedangkan, ada rahsia yang sangat besar dalam pendahuluan kitab. Kan? Eh. Ah, sebab apa? Sebab ah, saya pernah dulu ada pernah tulis, tulis satu, ha, ah, pernah terjemah satu kitab. Kitab ha, ah, Menhajjah Ta'alum. Kan, eh, guru saya, Syekh Ahmad Nabawi. Ini saya dah terjemah buku ni. <coughs> Kemudian dalam buku tu saya ada saya ada tulis ah, pendahuluan penterjemah. Ha, eh, jadi saya bagilah kat akaun saya. Ah, minta tolong dia semak saya orang tolong dia baca kan. Jadi bila dia baca, saya tanya, dah baca ke uh, buku tu terjemahan tu? Ah dah bacalah. baca lah. Baca dak a uh, muka di, apa uh, pe, uh, pendahuluan pen, uh, pen terjemah? muka timah, pen terjemah? Dia kata, "Oh, minta ah uh, okey, tak baca." Jadi itu <coughs> itu menyebabkan saya ada sedikit terasa hati lah. Bukan sebab apa, -apa sebab cuba yang kan bila kita ada kita ada buat penterjemahan kitab, dia ada muka timah penterjemah itu bermaksud apa yang saya terjemah itu daripada teks asal penulis tak ada kaitan dengan saya. Tapi apa yang saya nak sampaikan daripada ID ataupun gagasan saya sendiri itulah saya tulis dalam muka dia mahu terjemah. itulah yang saya nak curahkan apa yang saya fikirkan pengalaman saya, metode saya menulis, me macam mana saya nak menterjemah uh, daripada, mana, daripada mana sumber yang saya nak baca, yang saya rujuk saya banyak tuliskan kat muka dia mahu terjemah. Tapi orang tak baca. Ha, nah, begitulah perasaannya kalau para penulis buku ni dia tulis ha, nah, muka ataupun pengantar ataupun pendahuluan tapi kita tak baca. Nah, sebab apa kalau kita tengok ha, uh, karangan ulama terdahulu contohnya uh, Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani uh, syarah pensyarah uh, pensyarah kepada uh, Sahih Al-Bukhari. Jadi <coughs> Sahih Al-Bukhari ataupun Fatul Bahari yang lebih kurang 13 jilid tu ada uh, muka, ada jilid yang pertama tu khusus tentang mukaddimah uh, mukaddimah asyarih mukaddimah orang yang mensyarahkan kitab tu ada satu jilid yang awal dinamakan uh, hidayah tu sari tak saya lah maksudnya Fatul Bari yang yang maksudnya yang uh, uh, Imam uh, Ibn Hajar syarah kepada uh, sahih Bukhari maksudnya itu dia yang mensyarahkan saja jadi apa uh, idea ataupun gagasan sebenar Imam Ibn Hajar dekat mukadimah kita masa itulah yang dia tulis pengenalan bagaimana dia nak men uh, mensyarah bagaimana pengalaman kenapa dia tulis dan sebagainya itu dekat mukadimah. Jadi penting pentinglah nak baca mukadimah ni sangat penting. Kan? Macam tu yang kita dapat uh, Imam Muslim syarah uh, Imam Muslim a uh, uh, Imam Nawawi syarah kepada Sahih Muslim uh, yang part yang penting tu dekat mukadimah uh, syarah Muslim Imam Nawawi. Sebab apa? di situlah Imam Nawawi tuliskan segala-galanya apa yang beliau rasakan metik beliau dalam mukadimah. Jadi penting untuk kita baca mukadimah kita. Jadi uh, <coughs> ini sebagai tips untuk baca buku. Uh, tips baca buku sebab apa? Kita memang beli banyak buku tapi tak baca pun tidak. Eh? Uh, kita beli banyak buku tapi tak baca. Jadi apa metik yang terbaik yang uh, metik yang oh, apa, express lah untuk baca buku ni. Ni sampaikan oleh guru saya juga dan ada penambahan daripada saya buat tiga benda je. Kalau, kalau kalian beli buku banyak, tak terbaca, buku berjilid-jilid, apa yang kita kena buat? Buat tiga benda je. Yang pertama, baca fihris. Ha, baca fihris. Fihris ni apa Ustaz? Isi kandungan. Isi kandungan kitab atau isi kandungan buku. Ha, sebab apa? Sebab apa kita kena baca fihris? Bila kita baca fihris atau bila kita baca isi kandungan buku, secara automatik kita akan dapat gambaran keseluruhan pasal buku tu. Tasawur yang awal ah. Ah, Tentang Sebab apa bila penulis ni dia akan susun Bab tu ikut turutan ah, Dia start dengan bab pertama, bab kedua, bab ketiga Sampai yang bab terakhir Jadi bila kita dah baca secara Ijmal, secara uh, Apa, secara Ringkas uh, Fehris buku tu Isi kandungan buku tu, kita dapat gambaran lah Buku ni tentang apa, cukup Untuk kita tahu apa Isi kandungan buku Melainkan kalau itu langkah pertama lah untuk kita baca satu buku. Jangan baca satu buku tu. Sebab pun nanti kita tak boleh nak susun maklumat buku tu cerita apa-apa. Jadi baca isi kandungan buku. Macam tu juga kalau kita baca kitab turas pun. kita akan aplikasikan. Nanti kita akan aplikasikan dengan kita baca buku ni. Kita mengaji kitab ni ya. Walaupun kita ni tak ada fihris pun. Tapi kita akan fihriskan dia. Nah, jadi yang pertama baca fihris ataupun isi kandungan buku. Bacalah buku apa pun. Baca buku Inggeris ke, buku Melayu ke, buku Arab Baca fihris dulu Se Dulu saya <coughs> pernah disiplinkan dulu aa, Disiplinkan diri saya Saya suka jenis beli banyak kitab Dekat makrak dan sebagainya Jadi bila beli banyak kitab ni Tak terbaca pun Tapi saya disiplinkan sebelum saya letak kat rak Saya akan baca dulu fihris Cukup kalau orang tanya Ni Hakim ni kitab buat apa ni Kita boleh cerita dah sebuah sikit ringkas Janganlah orang kata Eh apa hang beli tak baca pun Beli tak tahu pun buku ni pasal apa Tak mahu lah macam tu kan sekurang-kurangnya kita baca uh, fihris ataupun isi kandungan itu kita tahu buku itu serta so apa. Yang kedua adalah baca mukaddimatul kita ataupun buku uh, ataupun kata pengantar ataupun uh, mukaddimah uh, introduction of book baca. Sebab apa? Dalam introduction of book, dalam kata pengantar, dalam mukaddimah kita ni selalunya penulis akan tuliskan bagaimana method dia menulis buku tu. Kenapa dia tulis buku tu? bagaimana dia menterjemah apa rujukan dia apa inspirasi dia aa, dan bagaimana dan selunya dalam mukadimah itu juga akan dituliskan bab-bab secara aa, ringkas apa bab-bab yang akan kita baca jadi bila kita baca mukadimah tu kita dah dapat dah buku ni tentang apa jadi penting untuk baca mukadimah kita dan yang ketiga adalah baca al-maraji wal-masadir ataupun kalau bahasanya rujukan ataupun bibliografi sesu. sesu, sesu itu buku kat last kat bahagian belakang tu. Ini ditambah oleh guru saya uh, Prof Wan Muhammad uh, uh, Prof Wan Suhaimi Kata kalau nak baca bagaimana kita nak teng nak baca ataupun nak tahu cara fikir seorang penulis, baca dekat bibliografi dia. Kat belakang dekat bahagian rujukan sumber rujukan itu kalau dah rujukan maksudnya bila kita nak tengok rujukan penulis, kita akan dapat apakah cara fikir seorang penulis, bagaimana rujukan-rujukan dia. Kan? Dan kita pun boleh ambil, kita kita ambil buku tu yang dirujuk tu kita carilah kat tempat lain. Misalnya so, dekat internet ke cari kat maktabah kan. <coughs> Jadi itu menyebabkan kita lebih attract untuk kita baca sebuah buku tu. Dan kita tahu bagaimana cara fikir seorang penulis. Jadi tiga benda ni uh, Antum boleh aplikasikan untuk membaca sebuah buku. Jadi antara yang saya sebut tadi apa dia? Mukhaddimatul kita ataupun uh, pendahuluan buku, pendahuluan kitab. Jadi kalau ikutkan kitab turas apa apa yang ada dalam uh, pendahuluan kitab. Okey kalau pendahuluan kitab ni kalau antum nak tahu sebelum amma ba'du. Ba ah uh, kalau baca bacalah kitab apa-apa pun -apa, kita Arab ke, kitab Melayu saya tak pasti tapi kat dalam kitab ni yang kitab yang kita belajar ni ah uh, dia tak ada amma ba'du ba sebab dia kitab Melayu, ah uh, ulama Jawi jarang guna amma ba'du. Ba tapi dalam mukadimah nanti kita akan aplikasikan dalam baca kita -baca, baca buku ni kitab ni. Selalunya so, akan pertama akan ada basmalah. Ni maksudnya poin-poin dalam mukadimah. Yang kedua akan ada uh, hamdalah. Yang ketiga ada salawat. Kemudian akan ada nama kitab. Kemudian amma ba'du. Ada lima komponen ni. Yang ni paling asas lah. Kalau kita kita lain ada lagi lah. Bagaimana kenapa dia menulis kitab. Ya apa. kenapa apa apa, apa metik-metik dia menulis. Uh, ha, itu ha, tu pecahan-pecahan dia lah. Tapi yang asas ni lima ada tentang bismillah, ada hamdalah, ada selawat, ada nama kitab, apa yang ditulis tu dan amal ba' tu. Cukup lima ni. Maksudnya a uh, cukup lah kita katakan sebagai muka dimah kitab. Baik. Itu yang mukadimah yang pertama, mukadimah kitab. Yang kedua adalah muqaddimatul a'im. Okay, mukadimah kitab ni jelas tak? Ada soalan tak? Kalau ada istilah yang, saya uh, guna tapi tak faham cuba bagi tahu. Kalau okey saya akan teruskan. Hmm. Jelas. Jelas kan? Ha? Jelas eh? Okey baik. Jelas, okey. Saya sambung yang kedua. Saya sebut saya sebut tadi mukadimah ada dua. Mukaddimatul kitab dengan mukaddimatul aim. Okey, mukaddimatul aim ni apa dia pula? Ha mukaddimatul aim ni nama lain baginya adalah mabadi' al ilm Mabadi' asyarah Ha, kita nak selalu dengar Mabadi' al-Mabadi' Asyarah. Jadi Mabadi' Asyarah ni apa? Mabadi' ataupun Mabadi'ul Ilm ataupun Muqaddimatul Ilm ni adalah <coughs> satu susunan ilmu, ke ilmu yang khusus. Kalau kita belajar falsafah, dia termasuk dalam Maratibul Ilm. -ul dia satu level dengan bab ilahiyat, bab metafizik dalam perbahasan falsafah. Dia, dia perbahasan yang satu khusus ataupun kita namakan sebagai epistemologi. Epistemologi ni kajian tentang ilmu Ada dimasukkan di dalam epist epistemologi ni ha, Perbahasan tentang ilmu tu sendiri ha, Apakah sebelum kita nak uh, Go deep ataupun masuk ke dalam se uh, Selautan ilmu yang serba luas Kita kena ada Benda yang pertama yang kita kena pegang dan kita kena tahu Adalah tahu mabadi ilmu Ataupun mukhaddimahain tu dulu ha, Jadi Uh, sebab apa kami kat saya tak pernah pengalaman ni ada di sini-sini saya cerita dekat Al-Azhar dulu uh, Syekh Usama Syekh Azhari dengan Syekh Amrul Al-Wirdani dua orang uh, anak murid uh, Syekh Ali Jumaah dia pun pernah buat daurah tentang mabadiul ilm uh, selama uh, 12 jam seminggu cerita tentang mabadi ilmu saja tak masuk bab kitab pun cerita tentang mabadi ilmu saja jadi mabadi ilmu ni juga satu benda yang penting untuk kita faham semoga bila kita masuk ke dalam satu ilmu, kita tak jadi celaru. Ha, itu fungsi kita belajar mabadi mabadi al-ilm ataupun mukaddimah ilmi. Okey. mabadi itu apa? Okey, ha, macam ni yang saya suka ni. <laughs> mabadi itu apa? Mabadi ni asal dia dia jamak kepada mabda satu. Yang kedua dia isim mimi kepada badaa. Uh, badaa ah. bada ah tu maksud dia bermula. Uh, permulaan. Mabadi tu apa? satu permulaan lah. Ha, mudah kita cakap permulaan. Sama maksud dengan mukaddimah. Mambadi itu ejada mim ba, ba alif dal uh, hamzah maksurah tu. Ia yang ada ada hamzah tu. Ha, tu ejaan untuk mambadi daripada, daripada badak. Jadi permulaan untuk kita masuk ke dalam sesuatu ilmu. Jadi mungkin ini uh, first quote yang antum dengar tentang mambadi ini. Tapi mabadi ni memang akan dicerita oleh para ulama sebelum kita nak masuk dalam satu kitab. Kan? Jadi <coughs> uh, mabadi ilmu ni ada sepuluh. Ada sepuluh. Itu dinamakan uh, dia akan dinamakan sebagai mukaddimatul ilm. Satu yang pertama. Yang kedua dinamakan sebagai mabadi ilm. Ataupun mabadi al asyarah. Uh, dia bukan ukhul asyarah eh. Ataupun bukan makulat asyarah bukan. Itu dah topik lain dah. Ini kita sebut sebagai mabadi ilm. Okay, ada sepuluh. Mab Mabadi al-Asyarah ada sepuluh. Okay, ada seorang ulama nama dia uh, Allah SWT. Ah, lupa dah ulama tu. <laughs> ada dia, tulis satu puisi, satu syair tentang Mabadi al-Ain. Nanti saya akan uh, saya akan pastekan, saya akan uh, pastekan uh, puisi ataupun syair dalam grup. Nanti antum boleh salin lah. Jadi saya, sekarang saya sebut je lah. Okay, <coughs> syair dia berbunyi. <متصفيق> <متصفيق> إن <إنما> مبادئ كل مبادئ <إنما> كل فن عشرة الحد والموضوع ثم الثمرة ونسبة والفضل والواضع والاسم الاستمداد والحكم الشارع ومسائل والبعد ببعد اكتفى ومن دار الجميع هذا الشرف. <متصفيق> إني شاعر تقول لها فالبوين. كيف كلا سيك نافع له؟ أوكي. Okay. أبو دي؟ إن مبادئ كل فن عشرة. saya saya ada terjemahan dia. Okay Apa Ber, kata Al-Alamah As-Sabban, Imam As-Sabban dia ada mengatakan bahawa dalam hasiah uh, As-Sulam, Sulam, Sulam Nawra, ada tulis, uh, Dia ada tulis dia ada tulis yang ni. Inna mabadi kullin fani 'asharah. Dasar bagi setiap disiplin ilmu tu ada 10. Dasar ilmu tu ada 10. Yang pertama uh, Al-Had. Al-Had ni maksudnya definisi. Maksudnya kalau Anton nak tulis uh, uh, apa nak listkan apa sepuluh tu. Okay, yang pertama adalah al-had ataupun at Al tarif ataupun definisi. Bermaksud sebelum kita nak mengaji satu ilmu, kita kena tahu apa definisi ilmu tu. Apa definisi ilmu? Akidah. Ilmu akidah. Akidah tu apa dia? Kita nak mengaji ilmu fiqah. Fiqah tu apa dia? Definisi yang ulama letakkan secara jamik wa manik. Ha, secara definisi secara keseluruhan dan definisi yang kukuh untuk sesuatu ilmu. Contohnya nak belajar ilmu mawaris. Ha, ilmu mawaris ni apa? Sebelum kita nak belajar, kita kena tahulah definisi mawaris tu apa dia. Kita nak belajar ilmu tasawuf. Ha, kena tahulah tasawuf tu apa dia. Ha, kita nak belajar ilmu contohnya lah. Kalau kita tak mau belajar ilmu agama pun. Contohlah saya sebut. Okay, hari ni kita nak belajar tentang ilmu antropolo uh, antropo, antropologi. <laughs> Sorry. Antropologi. Ha. Jadi tanya, Ustaz antropologi tu apa? Ha, jadi benda yang first yang kita kena tahu adalah takrif antropologi itulah. Kan? Apa itu antropologi? Kita kena ada tasawur dulu. Ada gambaran dulu tentang ilmu tu ilmu apa. <coughs> Jadi kena ada tahu tentang definisi ilmu tersebut. Al-had, yang yang pertama. Yang kedua, uh, al-had wal maudu. Uh, maudu ni apa dah? Maudu ni bukan tajuk. Selalu kita terjemah maudu ni sebagai tajuk je. Maudu ni adalah ruang lingkup perbahasan ilmu tu. Semoga bila kita belajar sesuatu ilmu, kita tak tak tertukar istilah. Eh, contohnya, kita nak belajar ilmu akidah. Tapi kita masukkan ilmu ilmu fiqah, sebab kita campur dengan ilmu tasawuf, sebab kita masuk sebab Uh, bah, ilmu hisap, sebab kita masuk. Jadi, bercelaru. Jadi, mauduk ni apa? Mauduk ni untuk kita letakkan satu pagar dalam perbahasan perbincangan kita. Semoga dia tak, tak bercampur dengan orang lain. Contoh, saya bagi contoh apa? Nanti kita akan belajar dalam uh, dalam kitab ni sifat 20 kan. Jadi ada sifat wajib. Jadi perkataan wajib ni kita dengar kat ilmu mana lagi? Ilmu fiqh kan? ada wajib, ada sunat, ada makruh, ada apa? Ada haram dan sebagainya. Adakah wajib dalam kitab fiqh tu sama istilah dengan yang wajib dalam kitab akidah? Tak sama. Kan? Ha. ha, jadi bila kita nak belajar satu ilmu, kita kena tahu maduk ruang lingkup perbahasan tentang apa yang kita bincangkan dalam sesebuah ilmu agar kita tak ber, ber, bercampur bau dengan ilmu-ilmu lain. Dan kita kita saya katakan ini bukan kita saya nak kata tidak ada kesinambungan. Semua ilmu dalam, dalam Islam ni semua ada titik pertemuan, ada kesinambungan di antara satu sama lain. Cuma kita bincangkan sekarang adalah kita tak mau campurkan. Tak mau Uh, bercampur bau. Uh, jadi kita tak kita tak belajar tu kita tak belajar secara maudui. Tu kita kata maudui. Secara orang kata apa? Uh, objektif. Ya, objektif. Uh, jadi kita nak belajar ilmu tu kena belajar secara objektif. Kena tahu apa matlamat dia, apa maudu' ruang lingkup perbahasannya. Yang ketiga adalah summa samarah. Samarah ni apa? Ah ma uh, manfaat apabila kita belajar ilmu tersebut. Kan? Nah, ha, kita nak belajar ilmu akidah ni apa manfaat dia? Kita nak belajar ilmu fiqh apa manfaat dia? Kita kena tahu. Sebab apa? Ulama kata kalau sekiranya kita tahu samarah ataupun manfaat sesuatu ilmu tu, kita akan rasa tasjiah, kita akan rasa gembira nak belajar ilmu tu, kita akan rasa semangat untuk belajar sesuatu ilmu tu bila kita tahu samarah dia, bila kita akan tahu manfaat dia. Ha, contohnya bila kita belajar ilmu akidah. Kenapa nak belajar ilmu akidah ni? Sebab apa? Bila kita belajar ilmu akidah, kita ikat minat kita rasa kukuh dan bila ada syubahat-syubahat yang datang, bila ada keraguan-keraguan yang datang, idealisme-idealisme yang asing datang, kita boleh tepis. Ha. Jadi, itu manfaat dia. Jadi, bila kita tahu manfaat ni, kita rasa seronok dan kita rasa semangat nak belajar satu ilmu tu. Contohnya, kita belajar ilmu mawaris. Ha. Saya Dulu, saya tak pakai ilmu mawaris ni sebab saya pernah belajar ilmu mawaris sekali je. Jadi, bila kita tahu, oh, <coughs> sebab apa? Jadi, bila jadi ilmu mawaris ni, jadi penting uh, matuk kita. Lepas tu ada uh, keluarga kita yang dah meninggal ha, Kita sebagai orang belajar agama ni kena tahu lah tentang pembahagian harta pusaka sebagainya Jadi bila kita tahu manfaat, maksudnya bila kita tahu belajar ilmu waris ni Kita tahu, maksudnya kita tak ada masalah untuk pembahagian harta pusaka nanti ha, Jadi itu manfaat yang kita tahu dan sebab kita, kita nak belajar tentang satu ilmu ha. Faham eh? Okay, summa samarah wa wa fadduhu Nisbah satu ilmu dengan ilmu yang lain Contohnya ilmu mantik nisbahnya ni adalah alat kepada ilmu akidah. Contohnya ilmu usul fiqh sebagai alat dan sebagainya tu apa nisbah di antara ilmu-ilmu ni? Apakah nisbah pertalian di antara ilmu akidah dengan ilmu fiqh, ilmu fiqh dengan ilmu usul fiqh, ilmu usul fiqh dengan ilmu tasawuf, ilmu tasawuf dengan ilmu uh, mantik, ilmu mantik dengan ilmu uh, apa? ilmu bahasa, ilmu bahasa dengan ilmu hisab, ilmu hisab dengan riyadhah dan sebagainya tu itu nisbah dia. Nisbah kita masukkan sebagai nisbah Kemudian wafadluhu, kelebihan ilmu dengan berbanding ilmu lain dan sebagainya. Walwadi'u, walwadi'u -wa ni maksudnya a yang keberapa apa ni? Satu, alhad, ta'arif, mautuk, kedua, samarah, manfaat yang ketiga, nisbah keempat, uh, fadilat ataupun kelebihan kelima, walwadi'u yang keenam ni maksudnya siapakah pencetus kepada sesuatu ilmu tu. Contohnya ilmu usul fiqh Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Contohnya ilmu apa lagi? <coughs> ilmu akidah, ilmu akidah apa al-Imam Abu Hasan Asy'ari dan sebagainya tu itu pencetus sesebuah ilmu tu atau penyusun sesebuah ilmu. Bukan bermaksud ilmu se, sebelum kedatangan dia tu tak ada. Ha, dia cuma susun sahaja. Itu kita sebut sebagai al-wadi'. Ah. Kemudian al-ismu. Al-ismu nama nama sesuatu ilmu tu tujuh ke lapan al istimdad susun galut ilmu tu daripada mana kemudian musyarak, uh, hukum syariat hukum uh, syarak kepada pembelajaran sesuatu sesuatu sesuatu, sesuatu ilmu tu adakah dia fardu ain atau fardu kifayah kita akan bincangkan dalam dalam topik itu kemudian masail masa ini perbahasan-perbahasan ilmu jadi uh, cukup sepuluh. kemudian imam sabban kata apa wal ba'du bi ba'd Barang siapa yang tahu separuh ataupun sebahagian daripada yang itu mencukupi. Apa maksud separuh itu ataupun sebahagian? Cukup kita tahu tiga saja. Definisi, mauduk dengan samar. Cukup. Ha, kalau kita nak terjun ke sesuatu ilmu, kita tahu tiga benda ni dah cukup untuk kita mendalami sesuatu ilmu tersebut. Ha. Lepas tu, وَمَنْ تَوْرَ الْجَمِعِي هَذَا شَرْبَ Barang siapa yang tahu, barang siapa yang uh, hafal, kepada ke sebuah ke kesemua sepuluh ni dia akan dapat syaraf dia akan dapat kemuliaan jadi jelas ah ha? muqaddimatul ain ataupun muqad atau mabadi al aim atau mabadi al asharah jelas oh seorang aja respon okey mewakili semua orang tu insyaallah baik jelas ah kemudian kita dah selesai untuk uh, mabadi' al aim kalau ada soalan boleh tanya kalau ada tak jelas boleh tanya okey kemudian kita akan masuk kepada uh, a ataupun mabadi' uh, ilmu akidah saya saya ada sebutkan takrif apa ah uh, dia minta sebut satu-satu yang tadi yang nama-nama oh. uh, 10 tu Okey, yang pertama takrif ataupun definisi. Yang pertama takrif ataupun definisi. Yang kedua saya terjemah bahasa Melayu itu lah. Ruang lingkup perbahasan ataupun mauzu' al-ain. Yang ketiga samarah ataupun manfaat kita belajar ilmu tersebut. <coughs> saya cakap tadi kita tahu tiga benda ni dah cukup. Tapi kalau nak Uh, ke sepuluh-sepuluhnya lagi bagus lah. Uh, itu hayat Imam Sobhan lah. Kemudian yang keempat, ha, <coughs> uh, nisbah. Uh, hubung kait ataupun pertalian di antara ilmu-ilmu. Ilmu yang kita belajar sekarang, ilmu kita dengan ilmu lain. Kalau Antum nanti ada kelas ha, uh, darah fiqah, jadi kita kena cari apa nisbah pertalian uh, ilmu Fekah dengan ilmu tasawuf contohnya. Jadi kita kita tahulah kesetamungan dia. Kemudian yang keempat, yang kelima, uh, fadilat ataupun kelebihan ilmu ini berbanding ilmu lain. Kemudian wal wadi pencetus ataupun kita katakan sebagai uh, pelopor. Ha ah, pelopor. Pelopor sesebuah ilmu tu. Kemudian uh, al isti uh, ismu. Ya ni apa? Wal wadi ke 1 2 3 4 5 6. Kemudian al ism nama sebuah ilmu tu kadang-kadang sesebuah ilmu tu dia ada banyak nama. Contohnya ilmu mantik. Ada sebut sebagai Mizanul ilm. Ada sebut uh, khistos al-Mustakhim dan sebagainya. Jadi kadang sebuah ilmu tu ada banyak nama. Contohnya ilmu akidah ak pun ada banyak nama. Saya takkan kita sentuh. Kemudian Al-istimdad Susur galur ilmu. Ini yang ke apa? Yang ke 8 kan? Al-istimdad ataupun susur galur ilmu tu. Ilmu akidah ak ni <coughs> daripada mana? Adakah ilmu akidah ak ni daripada Aristotle? Haa. Ha, itu kita bincangkan dalam istimdak lah Adakah ilmu uh, akidah ni daripada uh, Ilmu akidah, asyairah ni daripada falsafah? Ha, dia bincangkan dalam istimdak Jadi jawapan kita Ilmu akidah yang dibuatkan oleh uh, asyairah ni Daripada daril nakhli dan akhli Kita kes, integrasi di antara dua dalil Dalil ilmu nakhli dengan dalil akhli Daripada Al-Quran dan Sunnah juga Kemudian Hukum syari' Hukum kita belajar ilmu tersebut contohnya ilmu akidah adakah fardu ain adakah fardu kifayah kita belajar ilmu matematik contohnya adakah ilmu fardu ain adakah fardu kifayah ini dibahaskan dalam takmsyari dan yang ke-10 adalah masail adapun perbahasan-perbahasan dalam sesuatu ilmu contohnya apa ilmu akidah kita bahaskan tentang sifat wajib bagi Allah kita uh, yang harus bagi Allah kita uh, tentang nubuat tentang sam'iyyat dari perbahasan topik-topik tu dimasukkan dalam Masail. Faham tak? Jelas tak? Dapat tak yang sepuluh? Dapat tak yang ke sepuluh-sepuluh tu? Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Dapat Ustaz. Dia, yang ni Ana bagi pendahuluan saja. Antum boleh aplikasikan kat semua ilmu. Maksudnya sebelum Antum nak belajar sesuatu ilmu, dapatkan tasawur mabadik satu ilmu tu dulu. Kalau Ustaz ataupun Antum mengaji tu dia tak beritahu mabadik, tanya dia. Ini disiplin yang kita kena pegang kalau kita nak belajar kitab-kitab uh, agama. Ini disiplin yang kita kena pegang. contoh Ustaz tu turis baca kitab Tawasawuf, tu dia merewang-rewang. Kita tanya, Ustaz boleh jelaskan saya tak mabadik ilmu Tawasawuf ni apa dia? Oh, mabadik tu apa dia? Ha, oh, jam lah. Mabadik pun tak tahu. Kalau nak mengajak kita kita agama, nak mengajak kita Tawasawuf ke, kita apa-apa, kita mungkin dinia ya, ni tak tahu mabadik, jam lah. Jadi ini disiplin yang kita kena pegang. Hatta kalau nak belajar yang bukan ilmu agama pun kan. Hatta nak belajar engineering ke mekanik mechanical ke atau nak belajar falsafah ke nak belajar apa matematik ke eh, statistik dan sebagainya tu kena tahu mana beradik. Jadi saya nak sebut ni bukan dalam pengajian agama saja. Boleh aplikasikan dalam pelbagai jenis, jenis, ilmu yang lain. Jadi kena aplikasikan sebuah kita dapat gambaran dalam kepala otak kita sebelum kita terjun sebuah ilmu. Jadi orang yang tak ada, tak tahu mabadi ilmu ni selalunya dia akan lemas, dia akan sesat dalam sebuah ilmu tu. Senang sesat, senang senang terpedaya. Jadi bila kita ada benda yang kukuh kita boleh pegang, seolah kita akan bawa sampai habis. Jelas eh? Okey. Jadi kita akan masuk kepada topik yang ketiga kita adalah mukaddimah al-muqaddimah ilmu akidah. Okey. <coughs> Saya sentuh tiga benda lah tiga yang awal tu sebab kalau nak syarah yang sepuluh macam panjang je. Okay, yang pertama adalah ta'rif ilmu akidah. Jadi okay, ilmu tauhid ni seperti mana yang Sekejap okay, eh. Ha? Bateri saya nak ada habis. Kalau uh, Prof Amran dia ada uh, buat sebelum ni buat satu apa nama poster tentang tingkatan race ni dengar tak dengar saya, dengar dengar tak dengar. dengar Okay baik <coughs> ya amanah yang Prof Amran nanti saya bagi eh, poster tu jadi uh, dia ada tiga tingkatan yang pertama adalah ilmu akidah yang kedua ilmu usuluddin yang ketiga ilmu kalam jadi ada tiga peringkat jadi ilmu akidah ni apa ilmu akidah ni adalah ilmu saya bagi secara ringkas itu ilmu ma'rifatullah Mengenal Allah SWT Mengenal Allah SWT Kenal Allah SWT tu Siapa dia Apa yang kita sebut Kemudian tahu tentang nubu'at Tentang kenabian Dan tentang sama'iyat Tiga benda je Ini yang kita kata <tuhiq> Tiga perangkai ni lah Ini tiga perangkai juga kan Tentang ilahiyat Nubu'at Dengan sama'iyat Tiga je Inilah basic foundation langsung Uh, pemikiran seorang Muslim. Tiga benda je. Kita kena tahu dalam perbahasan akidah Yang asas lah, yang asas. Yang pertama, bab ilahiyat. <coughs> yang kedua, bab nubuat, kenabian. Yang ketiga, bab sami'at ataupun khaybiyat. Perkara-perkara yang khaybiyat. Hmm. Tiga ni. Jadi itulah basic dalam ilmu akidah Basic secara umum, orang awam kena tahu apa dia. Ustaz, nak bilang akidah ni kami kena tahu apa saja. Tidak tahu tiga benda ni dah cukup. Tahu tentang Ilahiyat. Tentang ketuhanan. Tentang anubuat. Tentang kenabian. Tentang asamaiyat. Perkara-perkara rakyat dan perkara uh, selepas ha kematian. Maksudnya, alam akhirat lah. Terangkumlah tiga benda ni dalam rukun iman. Rukun iman kita ada enam. Percaya kepada Allah. Percaya kepada Allah tu dalam mana? Ilahiyat lah. Hmm, percaya kepada Allah. Percaya kepada malaikat. Malaikat tu dalam mana? Dalam samayat ataupun rahibiyat. Ya yeah. kan? Lepas tu percaya kepada kitab. Percaya kitab, kitab tu dalam mana? Dalam bat nubuat. Percaya kepada Rasul. Sah-sah dalam nubuat. Percaya kepada khadar dan khadar. Itu termasuk dalam perbahasan asamiyat as dan ada juga dibahaskan dalam uh, ilahiyat. Kemudian eh, uh, uh, hari kiamat dulu. Hari kiamat. Rukun iman yang kelima hari kiamat. Kiam uh, tu bincangkan dalam asamiyat. As Kemudian khadar dan khadar. Tentang uh, ilahiyat dan samiyat juga. Jadi kesimpulan ya dah ada dalam rukun iman tu pun. Ulama dah susun guru kita daripada apa tadika daripada <coughs> pasti ke mana kan. Dah ajaklah kita tentang rukun iman ni dah merangkumi tiga benda ni. Itu cukup untuk kita basic sebagai seorang muslim untuk tahu apa itu ilmu akidah. Tiga benda ni saja. Tiga komponen. Uh, itu yang sama tentang ilmu akidah. Ilmu yang sebenar adalah ilmu usul din. Apa beza ilmu usul din dengan ilmu akidah? Ilmu as usul din sekurang-kurangnya kita tahu dalil. Uh, kita tahu dalil. Kau orang tanya, ah uh, pak cik, ah uh, pak cik apa? Abang. Macam mana abang tahu kita uh, kata Tuhan ni wujud? Kan? Kita nak jawab apa? Tutulah uh, adik kita tanya. Abang, uh, adik kita tiga tahun. Tiga eh tiga tahun dia cakap, tak dia cakap eh. Tak boleh. Ah uh, lima tahun lah yang cerdik sikit ataupun enam tahun ataupun dia satu lah, dia satu. Saya mengajak budak jatuh. Kata Ustaz, nah, <coughs> macam mana kita tahu Allah ni wujud? Nak jawab apa? Ha. Nah, takkan kita nak jawab? Khul Allah uhad Allahu samad. Eh, itu dari nakhli. Jadi, dalam pembelajaran usul din, sekurang-kurangnya kita tahu dalil. Dalil tu apa? Dalil tu, <coughs> dalil tu lah kita kena bincang dalil ni apa. Kita, Ustaz, mana dalil? Mana dalil? Kan, dalil ni ada empat yang asas. Kan? Uh, dalil uh, Al-Quran, dalil hadis ataupun sunnah. Kemudian ada uh, ijma' dan ada khiyas. Jadi ini dalil dalam uh, basic dalam uh, ajaran Islam. Ada empat dalil ni. Jadi adakah semua benda hatta kepada budak-budak kita kita nak kita nak clearkan apa dalam kepala otak dia? Adakah kita kena bagi dalil daripada Al-Quran? Tidak semestinya. Jadi macam mana kita nak jawab? Tuhan wujud tu, kamu tengok, Ustaz wujud tak? Ustaz ada tak? Eh, jadi, kamu tahu wujud tak? Kamu ada tak? Ha, kata, saya pegang, saya wujud ni, saya ada ni. Eh, bermaksud, kalau kamu ada, bermaksud Tuhan ada juga. Tuhan yang menciptakan. Mustahil sesuatu benda yang ada, yang maksudnya yang jelas nampak, yang tidak ada pencipta. Jadi, itu kita katakan dalil akhli. Eh, kita dah guna dalil akhli kat situ. Bagaimana kita nak isbatkan ketuhanan? Kan? Eh, Ha, kita tengok burung berterbangan kita tengok uh, ada langit ada ada rumput ada daun pokok dan sebagainya jadi kita kiaskan uh, kehidupan uh, yang hidup itu mustahil tidak ada penciptanya itu dalil akhir. jadi ilmu usul din apa sekurang-kurangnya kita tahu dalil dan kita bukan mukhalid. itu fungsi untuk kita belajar ilmu usuluddin termasuk apa dalam akidah kita tidak boleh taklid. macam mana kita taklid dalam fiqah? contohnya kita tanya Contohnya lah, takhlid banyak dalam fiqah Contohnya kita tanya, orang ada orang tanya, "Ustaz, kenapa? <coughs> kenapa nak wuduk kena basuh, basuh muka? Kenapa kena basuh muka dulu kemudian basuh tangan? Kenapa basuh tangan dulu kemudian kenapa basuh kaki last?" Kita nak jawab apa? Kita nak jawab apa? Ada setengah orang dia cari dia cari daripada sudut logik lah. Orang oh, mungkin daripada basuh muka ni ada kelebihannya. Itu kajian. Tapi daripada sudut dalilnya adalah dalil nakhli itu perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala ta'abbud ada dalam Quran sabit dalam Quran dan diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam jadi itu dimasukkan dalam topik dalil nakhli ha, kita tak boleh nak bagi hujah akhli dah tak boleh ha, kita kata apa aku basuh muka dulu baru tangan sebab ta'abbud sebab Allah yang suruh sebab Allah yang perintahkan ha sebab tu kita nak tak boleh nak melogikkan semua benda tapi itu dah kita kata takhlid. Maksudnya kita ikut apa yang Uh, ulama ajarkan, apa yang guru kita ajarkan, apa yang Rasulullah ajarkan tanpa pertikaikan atau persoalkan. Tapi dalam akidah, dalam pembelajaran akidah, dalam pembelajaran tauhid, kita mesti persoalkan sehinggalah kita yakin. Ha, itu itu yang kita lebih bermain dengan ilmu dalil dalil akhli. Kan? <coughs> kalau ada syubhat dalam kepala otak kita, kita kena sentiasa persoalkan sehinggalah kita yakin. Sehingga kita tidak mukhalid. Sehingga kita tak takhlid buta. Sehingga kita kata, kalau bahasanya kita tak conformist, kita tak mengikut-ikut. -mengikut. itu uh, disiplin dalam ilmu akidah. Kan? Sebab apa kita mungkin kita mungkin kita hidup dalam uh, apa? Dalam circle yang semua orang beriman. Mak ayah kita semua solat, kawan-kawan kita semua sembahyang, kawan-kawan kita baca Quran. Dan mungkin ada di sana ada sahabat-sahabat kita yang penuh dengan syubhat. Penuh dengan persoalan-persoalan yang di dia persoalkan tentang Tuhan. Sebab apa? Saya sudah banyak bergaul dengan gurung-gurungan sedemikian. Jadi, kita kena bersiap sedia apa yang mereka akan tanya. Dan kita tak boleh marah. Sebab apa? Dia bertanya untuk dia yakin. Jadi, itu sebenarnya pembelajaran akidah ni. Kalau sahabat-sahabat tanya, kenapa pembelajaran akidah ni bosan? Sepatutnya pembelajaran akidah dia kena dua halah. Dia kena ada two ways. Dia kena ada uh, perbincangan, persoalan, soalan jawab. Sebab so, kita ni selama ni kita belajar akidah secara uh, apa? dogma dogmatik. Maksudnya satu hala guru je bagi pom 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 pom. Apa yang persoalan yang ada dalam kepala kita kita tak leh nak tanya. Jadi apa fungsi kita belajar akidah? Apa fungsi kita belajar tauhid? Kan? Eh? belajar akidah ni nak clearkan apa yang ada dalam syubhat dalam kepala kita dan kita rasa yakin untuk bertahwid ataupun berakidah. Dan yang ketiga adalah ilmu kalam. 10 minit eh? ilmu kalam. Uh, ilmu kalam ni, uh, tadi ilmu Akhidah, kemudian ilmu suldin Ada dalil, ilmu kalam adalah Bagaimana kita nak ra'at syubhat Bagaimana kita nak tolak keraguan-keraguan Yang ada pada diri kita, ataupun diri orang lain lah Itu function kita belajar akidah Sebab apa, baru ni ada sahabat saya Ada call, uh, adik dia Umur uh, Umur dah jam 4 <coughs> Beritahu kat dia, kata uh, dia, uh, dia Dia sudah Tak Islam dia dah tak muslim dia sekarang agnostik kan jadi macam mana kita nak tepis fahaman apa pun pemikiran-pemikiran yang macam tu kan kalau kita tak belajar ilmu kalam secara mendalam kan tapi itu sayalah kalau secara orang umum tak perlu pun belajar ilmu kalam ni cukup sekadar orang yang belajar talibul aim yang mengaji ilmu kalam dan fahami ilmu kalam ni dengan sebaiknya. baik selesai tentang mabadi ilmu akidah. Itu ta'rif Maudud yang saya sebutlah tadi, ruang lingkup perbahasan kita bincang tentang uh, tiga benda tu. Uh, uh ilahiyat, nubuat dengan samaiyat. Uh, sifat wajib bagi Allah harus uh, mustahil. Kemudian nubuat, kemudian samaiyat. Kemudian <coughs> apakah uh, samarah dia adalah manfaatnya kita boleh uh, kukuhkan keimanan kita. Kita mengetahuikan Allah SWT menolak kesyirikan dan kita nak rot atau kita nak menolak segala syubhat yang datang dalam kepala otak kita. Jadi kita kena raikan sahabat-sahabat kita yang ada syubhat ni. Janganlah kita daripada kecil kita dah pasti kemudian aa, masuk sekolah agama ke lepas tu masuk kefahaman kita ada Islam dah jelas. Kita nafikan syubhat-syubhat yang datang daripada sahabat-sahabat kita ni. Kita mungkin rasa eh tak mungkin kot mereka fikir mana tu. Tak. Ada orang yang fikir. Jadi kita kena bersiap sedia dengan kemungkinan-kemungkinan yang akan datang ini. Itu fungsi kita belajar ilmu akidah. bukan sekadar teori-teori apa sifat wajib Allah sifat 20 ni wujud baqa qidam ada, ada bukan sekadar hafal. Terus aplikasikan. Benda yang teori itu kita aplikasikan dalam kehidupan ni. Okey, jelas ah? Ha? Okey. Uh, uh, ada persoalan? Ah, uh, saya ada soalan. Ha? Ah, uh, saya ada soalan. Ya, ya, silakan. Ah okey, tadi ustaz ada terangkan tentang Uh, wujudnya maham Ustaz bagi contoh Kalau nak tahu macam mana Allah tu wujud Wujudnya kita kan uh -huh. uh, Tapi saya ada belajar di masjid hari tu uh -huh. Dalam kitab Fiyadul Majid hmm. uh, -huh. uh Fi Bayani Akidah Ahlu Tauhid um, Tajuk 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 subtopik dia adalah Sebab-sebab kekufuran dan bina'ah uh, Ustaz yang terangkan tentang um, Bab ni dia kata Uh, wujudnya makhluk bukan kerana wujudnya Allah maksudnya ah uh, makhluk ni wujud am um, tamsilan yang seperti ustaz cakap tu lah uh, hmm. dia cakap tak boleh uh, kalau boleh tak boleh cakap macam tu sepatutnya wujudnya makhluk kerana Allah yang nak wujudkan uh, macam mana tu pendapat ustaz pula dia dia itu betul lah maksudnya itu itu itu, itu, itu yang saya sebut tadi topik mana yang kita nak bincangkan kalau yang hmm. saudara kita cakap tadi itu dah masuk dalam perbahasan kehendak atau iradah ataupun khudrah Allah itu kita akan bincangkan nanti maksudnya kita ni sebagai mungkin kita sebagai makhluk kita wujud di atas kehendak Allah SWT untuk mewujudkan kita itu dalam hmm. sifat khudrah bermaksud kalau Allah wujudkan kita kita tak wujudlah ha jadi hmm. kita hmm. nak sambat tu kita bincang dalil dalil hmm. bermaksud apakah benda yang mudah uh, kita kata tentang benda yang mudah untuk kita capai dan kita nak isbatkan ketuhanan. Maksudnya hmm. Sejak... bukan saya nak kata kita wujud ni sebab Allah yang wajib wujudkan kita itu okey faham. Saya ingin kelambu kan. Yeah. Maksudnya kita wujud ni bukannya kita wajib wujud dan kita mesti wujud dan Allah terpaksa wujud dengan kita tak. Maksud, maksudnya kalau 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 kalau, kalau satu di perbahasan kita katakan sebagai apa? Uh, dalil yang apa, mudah untuk kita faham contoh kita cakap budak-budak selalu, simple Imam Abu Hanifah pun ada sebut benda ni contohnya, hmm. uh, tamsilan dia apa yang ada yang kayu balak yang macam Imam Abu Hanifah nak debat dengan orang-orang musyriknya lah ada yang uh, kayu tu datang, kemudian kayu tu dah ter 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 terbelah-belah, kemudian Imam Abu Hanifah kata uh, kemudian aku nampak kayu-kayu ni terus menjadi kapal kemudian no, dia kata eh benda ni mustahil jadi Imam Abu Nifah jawablah kalau macam tu Mustahil lah kamu katakan bahawa Alam ni wujud tanpa Tuhan Jadi adakah kita uh, Dalil ataupun hujah Imam Abu Nifah tu mengatakan bahawa Alam wajib wujud untuk membuktikan kewujudan Allah? Tak hmm. Cara mudah faham Macam mana kita hmm. nak jawab Bagaimana kewujudan Tuhan? Macam mana kita nak jawab kat non-muslim Kat artis contohnya kan Bagaimana wujudnya Tuhan Jadi Itu <tuh> saya, saya, saya katakan tadi Bagaimana kita nak uh, Apa kita nak masuk ke dalam satu topik itu kita nak bincang buat apa. Ha, macam saya cakap tadi. Dalil tu maksudnya apa? Bukti. Bukti macam mana kamu nak katakan bahawa Tuhan ni wujud. Okay apa itu saya maksudnya apa nama saya susun muka yang ringkas. Apa muka di panjang dia? Sekiranya saya wujud, kamu wujud, alam ni wujud menunjukkan bahawa alam ni sentiasa berubah-ubah maksudnya daripada kecil ke, besar ke kecil daripada tinggi ke uh, pendek ke uh, panjang daripada hidup kepada uh, daripada hi, tidak hidup kepada uh, hidup kepada mati kepada hidup benda tu berubah-ubah okey berubah-ubah ni sifat alam jadi bila kita kata sifat alam daripada ada kepada tak ada mesti ada sesuatu zat yang sentiasa ada yang akan menciptakan semua benda jadi siapakah zat tu zat itulah adalah tuhan dan kita bila kita bahas uh, as, bahas tentang aspek Tuhan siapakah Tuhan itu ha Tuhan itulah adalah Allah Subhanahu taala jadi panjanglah naknya hujah dia cuma kita ringkaskan secara mudah faham dan kita berikan tamsilan itu jelas eh okey tak? ustaz ngise ustaz boleh tak Kau, boleh terima aku ada ada nak nak, nak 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 balas balik ke saya saya uh, saya tak tu. boleh eh ah uh, cukup cukup faham alhamdulillah <laughs> okey baik <coughs> ah tu saya nak macam lah kalau ada soalan yang ada keraguan yang tak faham boleh tanya tu. Okey baik. Uh, saya pergi kepada ringkasan kepada kitab ni lah. Kita pun tak banyak masalah. Okey. Uh, Sahabat-sahabat boleh buka kan kitab ni. Kita uh, kitab uh, inilah kitab Rasulin. <coughs> Jadi kalau boleh buka. Okey kitab ni. Uh, <coughs> saya, saya, lupa nak buat kitab yang asal. Jadi saya bawa yang terjemahan saja. Okey. Uh, kalau buka muka surat err uh, surat 2 Muka surat 2 hukum akal kan betul tak sebab saya punya takut tersilap cetak Ah ya betul ustaz akal kan okey muka surat 2 tu uh, pembahasan hukum akal tu sebenarnya tidak ada dalam uh, tidak dalam teks yang asal jadi kalau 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 uh, kalau tu tengok yang yang asalnya versi yang asal dia ada macam uh, dalam teks uh, teks uh, teks uh, daripada penulis tidak ada kotak kemudian tepi-tepi tu kita kena namakan sebagai hamish hamish ni catatan penambahan jadi perbahasan hukum akal muka surat dua ini sekarang kita nak fikir haris kan kita nak uh, isi kandungkan uh, isi kandungkan uh, kitab ni semoga kita nampak turutan bab dia okay, yang pertama tentang perbahasan hukum akal hukum akal ni apa <coughs> hukum akal ni kita bincangkan dalam topik epistemologi ataupun nazariyatul ilm. Ataupun perbahasan tentang uh, nazariyat, tentang rational. Tentang rationality. Uh, ini hukum akal. Bermaksud apa? Sebelum kita nak belajar akidah, kita kena prepare akal kita dengan baik dulu. Uh, itu fungsi kenapa kita belajar, uh, perlu belajar ilmu akidah. Uh, sebab apa? Topik yang pertama kalau kita buka kita kita lain sekalipun, kitab Umu Baruhin ke kitab Kharida Bahia memang akan dibahaskan tentang hukum akal. Sebab apa? Sebelum <coughs> sebab apa? Ini perintah daripada Allah SWT. Afala ta'filun, afala a, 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 kenapakah kamu tidak berfikir dan sebagainya itu. Itu menyebabkan ulama' susun sebelum nak masuk bak ilahiyat, bak ketuhanan, bak kenabian, bak sama'iyat kita ajar dulu orang muslim bagaimana berfikir dengan cara yang baik. Sebab apa? Bila kita berfikir dengan cara yang baik, kita berfikir secara rasional, maka kita tak akan takhlid. Nah, kita akan berfikir uh, akidah ni bukan benda yang Taklit yang membat, apa, membabi buta. Kita kena secara rasional. Faham eh? So, yang pertama akan bahas bab hukum akal. Tulis segitu itu tentang rationality. Kita akan belajar tentang rationality. Memanglah ayat dalam kuni ayat yang turas, ayat yang, lama tapi kita akan Rombakkan akan bahawa kita akan senang faham apakah, apakah itu hukum akal. <coughs> yang kedua, muka surat uh, 4 sampai 8. Itu ha, Antum boleh buat tentang bab ilahiyat Bab ketuhanan Muka surat empat sampai muka surat lapan Kemudian aa, Nubuat muka surat sembilan Nubuat Antum boleh silap lah sikit-sikit ha, Dapat gambaran sikit bagaimana Perusahaan kitab ni Okay Muka surat uh, Tujuh Eh silap-silap Muka surat Eh kau silap ni Ilahiyat sampai muka surat Muka surat 9 Nubuat Kita bahagian kedua tu Kemudian seterusnya Sama ayat Muka surat 10 dengan 11 Itu sama ayat Kemudian uh, Muka surat 12 tiga 13 tu Itu kita namakan sebagai Lawah Yaqul Kitab Maksudnya Kalau <coughs> Kalau bahasa novelnya Epilog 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 Yang last kali tu epilog Dia Ha, uh, kalau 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 dalam novel macam lah. Betul tak? <laughs> epilog, eh epilog. Hmm, oh, epilog eh. Ha. Uh. Maksudnya perbahasan yang uh, yang bukan perbahasan asas kitab lah. Jadi uh, kat situ dia ada kita akan tentang apa? Tentang apa maratib uh, afdaliah kemudian atulah pasal lahut perbahasan yang uh, samping dalam kitab ni. Kemudian yang last sekali muka penutup ataupun khatimah muka surat 15 sampai muka surat 15. 15 dengan 16. Itu juga uh, lahut juga ataupun perkara-perkara yang asas untuk seorang muslim tahu. Jadi sebenarnya kalau Antum biasa belajar kita akhidatul awam, yang ni bahasa Melayu dalam akhidatul awam. Mudahnya macam tu. Bahasa Melayu versi bahasa Melayu akhidatul awam. Jadi uh, kita bila kita belajar kita kita ni kita dah complete dah. Uh, dah uh, <coughs> imam penulis semua kitab Kita bahaskan secara bersepadu dah tentang apa itu akidah basic akidah asas seorang muslim. Jadi saya ulang sekali lagi yang pertama kita akan bahas tentang hukum akal tentang rationality tentang bagaimana kita nak train otak kita supaya uh, berfikir dengan baik sebelum kita bahas tentang ilmu akidah. Kemudian bab ilahiyat, bab ketuhanan, kemudian bab nubuat, kemudian bab sama'iyat, kemudian bab lawa'hid. kemudian penutup khatimah. Ha, nah, jadi tak banyak pun surat. Dia dalam tujuh belas saja. Jadi tak banyak. <coughs> InsyaAllah kita akan khatamkan dalam lima ke enam majlis. InsyaAllah. Kemudian nah, saya rasa itu saja. Ha, nah, sebenarnya dah, ada lebih masa ni. Mungkin saya buka lima uh, minit untuk soal jawab. Okay. Saya tanya apa itu hat. Okay, sekejap. Ustaz, uh, nak tanya apa had uh, atau sekurang-kurangnya yang diperlukan untuk memuat kita Ini bagi pelepas pergerakan bagi orang Ya, betul Oh, had, had. bukan maksud takrif Macam kan? uh, saya, saya cakap tadi, sekurang-kurangnya tahu tentang ketuhanan Tentang macam ni lah, ada orang tanya saya Jadi, ada orang tanya saya lah Ustaz Haa <coughs> uh, betul ke Allah ni ada tangan? Betul ke Allah ni ada selangit? Betul ke Allah ni sekian-sekian ada mata dan sebagainya? akan benda tu tidak ada keperluan bagi orang awam. Orang awam sekurang-kurangnya tahu Allah itu wujud sudah. Itu sebab kita belajar dalam uh, kitab sifat 20. Sifat yang pertama sekali yang ulama susun adalah sifat wajib. Uh, sifat uh, sifat wujud. Bermaksud Sekiranya kita sudah mengetahui secara umum orang awam, kita bukan nak kita nak cakap pasal kita dah talibul ilmi dan sebagainya tak Sebagai orang awam, cukup sudah mengetahui bahawa Allah itu wujud, Allah itu ada, Allah itu menciptakan alam ini dan Allah itu yang wajib kita sembah sudah mencukupi uh, syarat untuk uh, menjadi seorang muslim yang mukallaf. Nah, cukup tahu Allah wujud. Sebab apa? Dekat sana ramai lagi orang yang ada masalah akidah yang teruk-teruk. Okay, tapi kita nak bahas benda yang sangat kompleks. Sedangkan cukup bagi seorang muslim tu tahu Allah ni wujud, Allah ni wajib disembah dan tidak ada tidak ada sekutu baginya cukup untuk fardhu bagi seorang muslim orang awam. Ya. Nak makan. Jadi cukup tahu tentang tu kemudian bab kenabian Rasulullah ni sebagai penyampai wahyu daripada Allah Taala kemudian bab samayat tahu ada kehidupan selepas mati uh, ke adanya apa pembalasan dan sebagainya ada syurga neraka cukup basic itu sudah cukup untuk orang awam tahu untuk dia tahu tentang apa yang dia perlu belajar dalam ilmu akidah kenapa nama kita ini inilah inilah kita usulin ada belajar tentang dalil juga Ah, ha, dia nanya menarik mana? Kenapa dinamakan sebagai inilah kitab Usuluddin Insya-Allah kita saya akan syarahkan kelas lepas ni lah. Soal lepas ni saya akan kelas lepas ni kita saya akan bahaskan satu-satu apa itu maksud inilah inilah kitab pun ada sebabnya. Kenapa usuluddin i'tiqad ahli sunnah wal jamaah kemudian muallif kitab. Insya-Allah saya akan syarahkan satu persatu. Kita akan bedah satu persatu perkataan maksudnya kena kita bagi cliffhanger sikitlah untuk sahabat-sahabat stay Sing uh, untuk uh, kelas akan datang. Insya-Allah saya akan syarah. Kenapa ni namakan kitab Usuluddin? Kenapa inilah kitab? Kenapa Intikad? Kenapa Ahli Sunnah Wal Jamaah? <coughs> saya akan syarahkan kelas depan insya-Allah. soalan lagi tak? Insya-Allah insya uh, kita ambil masa lagi 5 minit. 4 minit ke? Untuk kita muzakarah. Adapun ada soalan yang antum tak faham boleh tanya. Kalau ustaz, ustaz kata tak mau istilah, ustaz sebut istilah silalah. Tanyalah kalau apa-apa yang tak jelas soalan. Kalau nak open mic pun boleh. Mungkin lebih lebih faham kot. Ada lagi soalan? Ada lagi tak? Uh, Ustaz saya nak tanya sikit boleh? Yeah. Uh, apa pandangan Ustaz tentang Manhaj uh, Pengajian Akidah dari segi salaf dan khalaf adakah dua-dua betul ataupun ha, uh, khalaf je betul atau salaf je betul maksudnya ha, uh, apa pendapat ustaz oh <coughs> baik uh, tentang uh, perbandingan kita katakan sebagai mana ni metod, metodologi. Dalam sifat 20 pun, dia metodologi. Dia bukan akidah. Dia metodologi mempel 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 mempelajari akidah. Ha, uh, termasuklah <coughs> kalau orang sebut kalau ada yang sebut uh, metodologi uh, Tauhid 3 contohnya Dia tetap metodologi, dia tetap metod, sesuatu metod Untuk mempelajari akidah Jadi Imam Ibn Taimiyah <coughs> asaskan Asaskan Tauhid 3 tu uh, Uluhiyat, Rububiyat, asma Sifat tu Itu sebagai metod dia untuk uh, zaman tu Untuk dia uh, apa untuk dia perangi uh, za, apa uh, syirik kesyirikan dan benda bidah yang ada pada zaman dia dan dia rasakan pada zaman itu sesuai untuk belajar sifat apa a uh, tauhid tiga tu kan jadi itu method yang dibawa oleh Imam Ibnu Taimiyah. Jadi kalau ditanyakan kepada saya adakah salaf dan khalaf yang mana yang betul mana salah saya katakan salaf dan khalaf itu semua dipenuhi oleh para ulama dan para uh, para imam kita. Tidak ada yang lebih benar, tidak ada yang lebih salah. Jadi <coughs> apa saya tak ingat ada kod dia As-salaf as apa al aslam saya tak ingat dia khalaf tu saya tak ingat dia punya bah apa dia punya terma dia cuma kita raikan kedua-dua kedua-dua zaman ini sebab apa pada zaman salaf aa, pada zaman itu berbeza dengan zaman khalaf banyak syubat-syubat yang akan datang yang yang telah datang dan kita raikan ulama' pada zaman dahulu untuk menyelesaikan masalah akidah yang ada pada zaman dia dan ada pada tempat dia. Jadi untuk kita, contohnya kita ni kalau ikutkan lah kepada ulama khalafl. Khalaful khalaflah kan. Eh. Sebab apa kita dah terkemudian daripada ulama khalaf yang kita kata khalaf tu. Jadi adakah metik ulama sekarang contohnya Syekh Said Fudah contohnya Syekh uh, Ramadhan Al Butri, Syekh Ali Jumoa ah, sebagainya ni menyalahi ulama khalaf sebelum mereka? Eh, tidak kan. Eh. Masing-masing masing-masing memenuhi ataupun menyempurnakan masing-masing. Pada zaman Salaf, mungkin tidak ada masalah pada zaman itu. Diselesaikan oleh para ulama' khalaf. Malah, para ulama' khalaf pula tidak boleh salahkan ulama' Salaf. Kenapa? Kenapa? Susur galur yang ilmu yang mereka dapat pada zaman mereka bersusur galur daripada uh, ulama' Salaf. Ah, uh, kau set mau macam lah. Ah, uh, Ana tu habiskan recording awal sebab ada hal malam ni. Jadi sampai sini tu kau recording ni dah. Tak payah set. Salam, akam, ah, akam ah, ya, akam ah, ya. Apa? Salam tanya tu apa? Kita ini basic kan? Atau kita lain lagi? Ha, kita ni paling